Hari ini berlangsung sidang kemuncak pemimpin pelajar Malaysia di Ibu Negara dan ia diadakan bertujuan untuk membawa pemahaman pelajar terhadap isu dan situasi semasa negara. Dan untuk maklumat lanjut, kita bersama rakan setugas Madiha Abdullah di Ibu Negara di lokasi. Silakan Madiha. Terima kasih rakan setugas. Sedang berlangsung kini ialah sidang kemuncak pemimpin pelajar Malaysia ke-12. Anjuran Kumpulan Perwakilan Pelajar di United Kingdom. Baru saja sebentar tadi, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selesai menyampaikan ucapan perasmian. Antara lain beliau menyentuh tentang pembentukan karakter dan nilai seseorang pemimpin adalah bergantung kepada pendidikan serta pendedahan awal dan kemampuan mengadaptasi dalam situasi semasa. Sebentar lagi, Presiden Parti Keadilan Rakyat, Datuk Seri Anwar Ibrahim dijangka akan menyampaikan ucap pertama. Sidang kemuncak yang berlangsung selama sehari ini membabitkan beberapa orang panel, antaranya Ketua Pemuda UMNO, Datuk Dr. Ashraf Wajdi, Timbalan Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Sim Chee Kiong dan juga pengerusi CIMB Group Datuk Seri Nazir Razak. Kesemua mereka akan mengambil giliran dalam beberapa sesi forum pada tengah hari dan petang ini, membincangkan pelbagai topik antaranya masa depan politik berasaskan kaum di Malaysia dan isu aktivisme dalam kalangan pelajar. Itu sahaja daripada saya, kembali ke studio.